Hai, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Facebook Live Amti Solution. Mari ajak keluarga dan rakan-rakan ramai-ramai masuk dalam live ni. Jom ramai-ramai share Facebook Live ni pada kenalan rakan office anda semua. Jadi, berjumpa lagi kita di Facebook Live Amti Solution. Saya Farah merupakan Junior HR di sini. Apa khabar semua? Anyway, selamat Hari Rabu. Tanpa melengahkan masa, kita terus kepada topik kita pada hari ini iaitu Google Sheets. Apa itu Google Sheets? Google Sheets adalah web-based application yang membolehkan user untuk create, update dan modify spreadsheets dan share the data online in real time. Jadi apa maksudnya? Tak apa, kita terus kepada Google Sheets. Okey, ada dua cara untuk kita buka Google Sheets. Yang pertama menggunakan Google Drive. Tapi hari ni kita buka daripada Google App je. Okey, dekat bahagian bawah ni, Sheets ni. Okey, when we click, bila kita tekan, okey, dia akan ada banyak template. Okey, sama ada kita nak buat new spreadsheet. Okey, ada template gallery, kita tengok. Google dah sediakan template-template ni secara percuma, so kita boleh guna je kalau ianya bersesuaian dengan objektif kita. So for personal, kita ada to-do list, kita ada annual budget, monthly budget, annual calendar dan sebagainya. Untuk work, kita boleh buat, kita ada template untuk invoice, weekly timesheets, expense report, purchase order, analytic dashboard dan sebagainya. Dan for project management, kita ada Gantt chart, project timeline, project tracking, event marketing timeline. Dan yang terakhir, for education, ada attendance, gradebook dan assignment tracker. So, kalau kita rasa berguna template-template ni, terpulang untuk kita gunakan secara percuma, ataupun kita boleh buat sendiri spreadsheet kita. So, kita tekan blank. So, dekat sini kita nampak dia punya interface dia tak jauh daripada Excel. Okay? So daripada sini kita, kalau kita nak import kita punya file ataupun file yang sedia ada, kita boleh ambil daripada sini. Okay? Dia ada for my drive, recent, upload dan sebagainya. Ataupun kita nak duplicate file ni. Sekejap, kita bagi nama dululah. So kalau kita nak duplicate file kita kan, so kita make a copy ataupun kita nak download file kita. So ada beberapa option iaitu Microsoft Excel, kita boleh buat open document, kita boleh buat file jadi PDF, web page, CSV dan TSV. Kita boleh rename dan sebagainya lah. This is for basic punya features. Dan dekat sini kita ada edit button for undo, redo, for cut, copy, paste special. Okay. Paste special ni dia ada beberapa option iaitu values only. Maknanya kita nak paste value je. Ataupun format je. Ataupun familiar je. Okay. Ataupun secara transpose. Maknanya terbalik. Daripada menegak dia jadi macam daripada vertical jadi horizontal. Okay. Seterusnya untuk view. Okay. Dia ada for familiar bar. Okay. Di bahagian bawah, di bahagian atas kali ni. Ataupun okay, kita nak familiar bar tu. Okay, ataupun kita tak nak grid line ni. Kita rasa semak grid line. So, kita tutup. Tapi sebenarnya lagi selesa. Ikut keselesaan masing-masing lah. Kalau saya lagi selesa ada grid lines. So, seterusnya untuk insert. Sama macam Excel. Kita boleh insert cell. Kita boleh insert row, column. Kita boleh create new sheet. Ataupun sebenarnya kat bawah ni pun ada button for new sheet. Sheet 1, sheet 2. Kita boleh buat chart, kita boleh buat pivot table, kita boleh insert image, kita boleh buat drawing. So function, okay, function yang okay, ada quite a lot tapi tak banyak sangat macam Excel. Okay, boleh masuk link, checkbox, people chip, comment dan sebagainya. So untuk format, okay, dia ada sama, number, percent, scientific, accounting, financial. Okay, for date and time, tarikh dan masa ni, kadang-kadang bila kita buat, so kita setkan for current time. Contoh, shortcut for current time ialah CTRL, shift, semicolon. Okay, kadang-kadang masa dia tak sama dengan current time dekat Malaysia. So, cara kita nak tukar time zone dia adalah kita pergi
pergi dekat file. Lepas tu kita pergi dekat setting. Dan time zone ni kita tukar kepada Kuala Lumpur. Okay. Atas ni adalah untuk currency, but unfortunately Malaysia punya currency tak listed lagi dekat dalam Google Sheets. Hanya ada dekat dalam Excel sahaja. So boleh tukar untuk time zone sahaja. Alright. So seterusnya untuk format yang macam biasa, alignment, for wrapping, for rotation dan sebagainya. Data kita boleh buat create filter, kita boleh buat data validation, kita boleh buat data clean up kalau ada macam data-data yang kosong kan. Lepas tu kita boleh add Google Form, kita boleh check spelling and grammar dan sebagainya. So kat sini adalah button for comments. Maknanya kalau kita dah buat semua benda dan kita suruh kawan kita review kita punya kerja, so takkanlah dia nak ubah dekat tempat tu. Takkan dia nak ubah terus. Dia just add comment supaya kita boleh ubah. Contoh, okay. Tulis nama. Alright. So komen kat sini. So bila kita buka, kita tengok ada komen tulis nama. So kita pun tulis nama Farah. Okay. Dan bila kita dah selesai tulis nama, kita tekan button tick. Maknanya kita dah resolve lah isu tu. So itu untuk comment box. Dan yang kedua adalah untuk presentation. Kalau kita spreadsheet ni kita dah siap, kita nak present for budgeting ataupun financial punya budget. Okay. Kita boleh start new meeting, kita present kita punya spreadsheet. Ataupun kalau ini adalah kerja secara berkumpulan, okay, kita boleh share kita punya Google Sheet ni. Contoh kita change to anyone with the link. Okay, ada option untuk viewer, maknanya dia boleh tengok sahaja Google Sheet, ataupun dia boleh komen, ataupun dia boleh edit. Okay, for editor, okay, kalau anda adalah salah seorang daripada ahli kumpulan, dalam masa ketika anda edit Google Sheet ni, kawan anda pun boleh edit dekat part-part yang lain. So dalam arti kata lain, menjimatkan masa. Dan saya rasa itu saja untuk Google Sheet. Bagi saya, for Google Sheet adalah sesuai kalau kita nak buat for data organization. Maknanya data tu dah sedia ada, cuma kita organize menjadi lebih teratur. Maknanya tak perlu ada data manipulation. But kalau kita nak buat research, kita nak buat modeling, kita nak buat linear regression, multiple linear regression dan sebagainya, yang menggunakan data manipulation adalah sesuai untuk kita gunakan Excel. Okay. Saya rasa itu saja. Kalau ada soalan, boleh komen di comment box kat bawah. Okeylah. Saya rasa tak ada. Baiklah. Anda semua boleh keep update untuk Facebook Live di masa akan datang. Jadi anda kena stay tune dengan kami dari semasa ke semasa. Jika anda berminat dengan produk ataupun training yang ditawarkan di Amti Solution, anda semua boleh terus call nombor yang tertera di skrin ataupun kontak media sosial kami semuanya di Amti Solution. Dan jangan lupa like dan follow akaun Facebook, Instagram dan website Amti Solution. Dan jangan lupa juga join Facebook Live Amti Solution pada Jumaat ini dengan topik yang lebih menarik bersama speaker kami di Amti Solution. Siapa speaker untuk Facebook Live akan datang? Yang tu kena stay tune and keep update. Okay? Jadi sila turn on notification untuk tak terlepas apa-apa update dan info daripada kami. Sekian sahaja daripada kami. Terima kasih. Assalamualaikum.